ada lagi hak jenis kecil-kecil percaya lagi kepada unsur-unsur alam semesta. Gapo dia? Ada lagi hak percaya dan memuliakan bintang-bintang. Ada hak percaya memuliakan bulan. Ada hak percaya memuliakan matahari. Tapi hak ni tak ramah. Dia ada sebahagian orang-orang Arab ni, dia percaya malaikat-malaikat ni anak-anak tina Tuhan. Ha, malaikat ni ialah anak-anak perempuan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia percaya kepada malaikat. Jadi sebab malaikat ni ialah orang yang dekat dengan Tuhan, orang beramal, orang Tuhan suruh tak rajin itu. Tak rajin itu tu maksud tak rajin apa? Tak rajin. Tak rajin langgar. Dia boleh duk menganggap bahawa malaikat tu anak perempuan Tuhan. Ha, ni kepercayaan pada masa tu. Kalau tahyul khurafat dia lagi teruk. Antara khurafat-khurafat zaman dulu, hamba boleh cerita sikit. Contoh, dia percaya dalam perut kita ni ada ular kecil seko. Ada ular kecil seko. Kita ni jadi lapar ke ular kecil tu duk kekoh orang perut. Ha, bila ular kecil tu kekoh-kekoh orang perut, kita serah lapar. Jadi bila kita makan, ular tu relax. Ha, lama sikit ular tu kekoh pula orang perut, jadi lapar semula. Dia boleh percaya lagu tu. Kalau kita setakat cacing tu percaya lah tak? Ha, zaman budak-budak kena cacing dulu. Kepik dengan gotu buluh tu kan? Budak-budak ni ada lagi ke? Tubik cacing kepik dengan perangai buluh tu. Tak ada dah tak? Apa ada ke? Tak ada. Budak-budak ni makan hak obat ke apa? Hak peracur terus tu tak? Tubik berah habis dah. Lepas tu gapo lagi khurafat dia? Kalau dia nak tubik jauh, dia nak jalan. Ni dia panggil tatoyur kan? Dia nak jalan tu dia tengok burung. Ada burung terbang, burung ter tu ngonalah kanan. Oh, comel. Kalau burung ngonalah kanan, boleh jalan lah. Baiklah perjalanan. Kalau tubik tu burung ngonalah kiri, ah, celaka ni kalau tubik ni. Ada benda tak molek tu. Dia rela tak pergi lah kalau tubik lah kiri. Oh, orang nego pasal malam tak ayah tengok lah burung kanan ke burung kiri. Nah, lepas-lepas burung kiri pun boleh 200-300 malam ni tak? Untung. Dia tak boleh percaya mana. Ah, lagi kalau dia nak tubik jalan, kalau dia ada bini, dia akan ikat tali di dahan pokok depan rumah dia. Dia akan ikat tali di dahan pokok depan rumah dia. Kalau dia kelik, tali tu tak kosek duk lagu tu lagi, maknanya bini dia tak curai. Kalau tali tu cabut ataupun jenis jadi lagu lain, bini dia curai. Oh, jenuh lagu tu. Kebetulan mari siapa jalan rumah dia tengok tali tu duk tarik rabuk kat. Nyanyolah kau bini dia kan tak? Kalau musim kemarau, dia ikat jenis rupuk-rupuk kering di ekor kambing, dia bakar api. Dia cocok api. Dia cocok api di ekor kambing. Betul kambing tu panas larilah ngebek. Dia diri malah nak doa suruh kambing bek-bek suruh hujan turun. Oh, ni antara khurafat-khurafat zaman tu. Nabi mari nak pilih hak ni. Jadi bila ni berlaku tak ada kompromi. Nabi berdakwah, dia tolak. Dia suruh Nabi kembali kepada agama asal, sahabat kembali kepada agama asal, Nabi dengan sahabat tak si. Jadi bila sama-sama tak degih, dia ada kih. Kita tengok bakpo sebenarnya, iaitu turun surah Al-Kafirun pada Nabi. Qul ya ayyuhal kafirun, turun ayat ni, turun surah ni pada Nabi, kih gapo. Satu hari pembesar-pembesar kafir musyrikin Mekah ni pergi jumpa Nabi. Tujuan dia pergi jumpa Nabi nya nak gapo? Nak minta dengan Nabi ni sama-sama tak degih ni, aku ayat pun tak dengar, mu ayat pun aku tak dengar. Boleh dak kita ni berkompromi, tolak ansur. Bahagia agama ni kita buat acara dia bergilir setiap tahun. Kita gilir lagu mana contoh? Oh, tahun ni aku percaya Tuhan yang percaya tu. Dia kalau nak buat ibadat pun, kalau mu semayan, aku semayan, supaya mu semayan. Tapi ingat, tahun depan tukar pula. Tahun depan kami beribadat sembah berhala, mu pun kena sembah berhala juga. Tahun ketiga tukar semula, kami ikut buat mu pula. Tahun keempat berhala pula. Mari cedengi lagu ni. Ada kompromi ke tak Nabi? Nabi terima ke tak? Nabi tak terima tuan-tuan. Mana boleh lagu ni?
Nabi dakwah siang malam nak suruh tolak berhala, tiba-tiba kalau Nabi terima, tak betul jalan lalu lah jadinya. Seolah-olah siang malam jangan sembah berhala, jangan sembah berhala, jangan sembah berhala, tiba-tiba bila gilir kena sembah. Tak logik Nabi nak terima. Jadi benda-benda gini tak ada kompromi lah. Kita kena kekal identiti kita sebagai orang Islam, duk mana, masa-masa mana pun kena kekal, tak boleh ubah. Ayat belakang sekali jelas dah, lakum dinukum waliyadin. Aku agama aku, mu agama mu.